Hai, Assalamualaikum geng. Okay, hari ni aku rasa tension jap. Laptop aku baal. Dia punya RAM tak cukup lah. So aku ingat hari ni aku nak tunjuk aku macam mana aku tukar RAM. Aku dah beli lama dah nak upgrade RAM tu, tapi tak sempat-sempat tukar. Hari ni aku mau set aku nak tukar RAM. So jom aku tunjuk korang macam mana aku tukar RAM, upgrade RAM aku daripada 8 pergi 16 laptop ROG Zephyrus G14. Okay, jom. So kita buka dulu. Ni turbo aku baru beli. Semata-mata aku nak buat kerja yang ni. Ni pun boleh guna untuk handphone jugalah. Jom kita buka. Lepas dah settle buka, make sure korang susun skru macam ni supaya korang tahu kedudukan dia. Sebab skru ni ada pendek panjang dia. Takut nanti korang lupa pula mana satu skru dia, mana satu skru atas bawah, nanti takut kena barang-barang lain pula. So lepas dah buka ni, kita congkil sikit. Kita cuba cari tool yang boleh congkil dia senipis yang mungkin. Okay, settle. Sekejap, aku nak cuci sikit habuk kat sini. Lalang dah buka kan, kita cuci sikit lah. Tu kita blow angin sikit. As security, kita cabut bateri dia dulu. Ni bateri dia, kita cabut dulu bateri dia. Kita guna tool yang ada. Nampak? Pelan-pelan kita kena tarik dulu dia punya clip, dan baru kau boleh tolak dia. Sempit lah, kita pakai tool lain-lain. Okay, bateri dah cabut. Guys, jangan lupa check out aku punya description dekat bawah. Sebab apa? Aku dah list upkan semua tool dan produk yang aku mention dalam video ni dekat sana. So, jangan lupa check description dekat bawah. Okay, next aku nak tukar RAM. So, ni dekat sini RAM dia. Ni ada RAM dia. So, RAM aku pakai Crucial 16GB. Sebab dia build-in 8. So, aku pakai 16, total 24. Sebab laptop ni dia punya max pun 24GB je dia punya RAM. So even aku masuk lagi besar pun tak worth it lah. So aku buka, kangkangkan kaki kiri kanan. Okay, dia dah naik macam ni. Tarik. RAM ni berapa ni? 8GB. Ni 8GB saja. So aku nak upgrade dia pergi 16GB ni. Okay, so masukkan balik. Just log in, tekan ke bawah sampai ada lock. Okay, dan kita tutup balik. Okay, memori aku dah masuk. So kat sini last kali bateri. Dia ada clip, show masukkan clip. Okay, bateri aku dah masukkan. So next kita masukkan dia punya cover. Mana cover dia? Ni cover dia. Korang check keliling dia, mana tahu tak masuk dia punya cover. Okay, dah masuk. Sebelum aku nak screw, selalunya aku akan buat apa? Aku testing dulu. Dan ya, aku nak check RAM dia. Sini RAM dia 23. So okay, total 24 lah. 16, 8, 24. Kat sini RAM dah okay. So kita shutdown, screw balik. Tengok senang tak aku tahu kat mana screw dia? Sebab tadi aku dah susun aturkan dia. So kat sini dah settle lah semua. Dah test okay apa semua tadi yang aku tunjuk tadi. Guys, korang memang awesome. Terima kasih banyak-banyak. Sebab apa? Korang tengok video aku sampai habis. Like, comment, share dan follow. So, jumpa lagi next video. Assalamualaikum.